Hai, Assalamualaikum semua. Berjumpa kita sekali lagi di channel Dapur Mama Tira. Kali ni saya nak tunjukkan macam mana buat asam pedas ikan pari lada hitam. Saya gunakan 1 kilo ikan pari yang saya dah basuh dengan asam dan saya perahkan limau. 1 mangkuk lada blender. 1 ikat daun kesum dan 1 kuntung bunga kantan. Saya gunakan 1 mangkuk setengah air asam. Ada lagi 1 mangkuk saya akan mancur. Dan saya gunakan lebih kurang dalam 4 ulas bawang besar, beberapa ulas bawang putih, 1 inci kunyit, 1 inci halia, 1 batang serai yang saya titik dan 1 sudu lada hitam. Saya akan blenderkan sekali. Saya gunakan juga untuk dimasukkan dalam kuahnya beberapa batang kacang bendir dan juga 1 biji tomato yang saya akan potong-potongkan masukkan dalam kuah nanti penghabisan. Okey, saya dah nak mula menumis. Mula-mula saya tumiskan 2 biji bawang kecil yang saya potong. Kemudian saya gorengkan dia dulu sampai dia berubah color dan naik bau wangi. Tak perlu sampai dia begitu garing. Kita kacaukan sedikit lagi. Kemudian kita akan masukkan kita punya bawang blender. Okey, bawang pun dah berubah color dan berbau wangi. Kita masukkan kita punya bawang blender kita tadi, bahan-bahan yang kita blender. Kunyit, halia, bawang putih, bawang dan lada hitam tadi saya dah blender sekali. Kemudian kita kacaukan dia sehingga dia betul-betul tua. Kalau jika suka, puan-puan boleh letakkan sedikit belacan semasa memblender kita punya bahan-bahan tadi. Macam bawang, kunyit, halia dan lain-lain. Boleh letakkan sedikit belacan jika suka. Macam hari ni saya tak letak. Sebab asam pedas ni kalau letak belacan, ada orang letak belacan pun sedap juga. Tapi saya tak letak hari ni. Kita teruskan mengacau sehingga kita punya bawang-bawang kita tadi sedikit garing. Dah agak-agak dia kering sikit dia punya air, baru kita masukkan kita punya lada blender. Masukkan kita punya serai yang kita titik tadi. Teruskan mengacau hingga agak-agak tua kita punya bawang tadi. Kita akan masukkan kita punya lada blender. Okey, bawang pun dah tua, dah garing. Kita akan masukkan kita punya lada blender kita tadi. Okey, yang ni memang mengambil sedikit masa. Jadi kita akan tutupkan dia dulu sementara kita punya lada garing. Okey, yang ni memang kena betul-betul airnya kering dan dia punya lada kita masak. Kalau lada kita masak, kita punya asam pedas akan rasa sedap dan tahan lama. Kalau kita punya lada macam tak berapa kering, kita punya asam pedas kurang kick. Jadi kita akan kacaukan dia dan biasanya kalau nak menunggu ni saya akan tutupkan dulu. Okey, kita punya lada pun dah garing, dah terbit minyak. Kemudian saya masukkan kita punya ikan kita tadi. Kita masukkan. Ini cara saya lah. Biasa saya masukkan semua sekali saya punya ikan dan saya akan kacaukan dia sekejap. Bagi dia sebati dengan kita punya lada yang kita dah blender dan dengan lepas ratus yang kita dah goreng tadi. Jadi dia mesra. Kita biarkan sekejap. Bila dah agak-agak dia dah betul-betul macam kata sebati, saya letakkan saya punya air asam dan juga air yang daripada blender tadi saya tuangkan sekali. Dia kena rasa masam dia, masin dia, pedas dia. Dan kalau kita masak asam pedas ikan pari, kita letakkan kita punya lada hitam, memanglah sedap. Dia wangi dan rasa dia memang rasa lain sikit. Itu pada saya lah. Dan saya sukakan kalau masak asam pedas ikan pari ni, saya letakkan sedikit lada hitam. Kemudian kita letakkan pada kesesuaian kita. Kalau dah cukup kita punya asam, kita letakkan air dan berapa kecairan dia, kepekatan dia tu ikut pada kita suka. Dan saya letakkan daun kesum tadi. Saya guntingkan daun kesum dan saya letakkan saya punya bunga kantan kita. Memang wangi. Kemudian kita akan tutupkan lagi kerana kita nak tunggu dia betul-betul mendidih.
Biarkan asam pedas kita dia mendidih. Sementara tu kita akan tutupkan dia dulu. Kita tunggu sampai kita punya ikan dan sayur mayur kita ni masak. Betul-betul masak nanti barulah kita bukakan kita punya tutup tu dan kita masukkan tomato. Untuk bendir ni saya suka potongkan moncong dia dan kepala dia semasa kita nak masukkan dekat dalam kita punya kuali sebab kadang-kadang kalau kita dah potong awal nanti dia berlendir kan. Biasa saya buat macam ni kalau kita punya kacang bendir. Kita basuh siap-siap dulu. Nanti bila dah mendidih, kita buangkan ujung dengan pangkal dia. Kita terus gunting masuk dalam kuali. Kemudian kita tutupkan kita punya asam pedas tu dan kita tunggu dia sampai mendidih. Okey, asam pedas kita pun dah masak. Okey, saya bukakan tutupnya. Wah, menggelegak sekali tu. Okay, bila dah macam ni, dah mendidih macam ni, kan dia dah masak macam tu, dah terbit minyak, dah cantik dia punya kuah dia. Kita punya sayuran pun dah masak. Saya akan letakkan kita punya tomato yang kita akan potong-potongkan dia. Kalau nak letak tomato lebih pun boleh, tapi saya letak sebiji saja yang besar dan saya potongkan. Kemudian kita kacaukan sekejap. Saya matikan api selepas tomato saya dimasukkan sekejap. Saya suka dalam keadaan tomato tu masih mengkal-mengkal lagi. Okey, siaplah sudah hidangan kita pada hari ini. Asam pedas ikan pari lada hitam. Bagi perempuan yang sukakan video ni, bolehlah subscribe, like, share dan komen. Memang sedap asam pedas pari ni bagi orang yang makan lah. Masakannya letak sedikit lada hitam. Wah, tak sabar saya nak rasa dia. Okey, inilah dia asam pedas saya yang dah siap masak. Tinggal tunggu nak makan je. Lagi kita panas-panaskan dia, lagi sedap. Kalau asam pedas ikan pari ni, kuah dia kita boleh makan dengan lempeng, dengan roti. Jadi kalau saya masak, memang biasa saya buat kuah dia lebih sikit dan boleh makan berulang-ulang. Okey. Selamat berjumpa lagi dan selamat mencuba. Jangan lupa tekan tombol lonceng supaya tidak ketinggalan dengan resipi-resipi yang menarik yang saya akan kongsikan di minggu-minggu akan datang. Bye. Terima kasih kerana menonton.